dihormati, yang punya uh, image yang baik tercela dengan pernyataan-pernyataan yang sebegitu. Sebab itulah uh, Pulai memohon kepada speaker untuk merujuk uh, Kota Baru ni. Okay. Sebab itu kalau kita tengok sebenarnya perikatan nasional ni dia tak isu dah sebenarnya. Dia nak serang, kalau nak serang jangan serang jabatan kerajaan ataupun entiti kerajaan. Kalau nak serang, nak fitnah, nak maki, nak hentam, hentam kami. Hentam kami Pakatan Harapan, hentam kami kerajaan Madani. Ini uh, uh, saya Pulai bersama rakan-rakan yang lain ingin uh, membuat sedikit uh, kenyataan media berkenaan dengan uh, isu uh, Pulai telah memohonan untuk merujuk kepada jatuh kuasa khas dan kebebasan berkenaan dengan kenyataan yang berhormat Kota Baru semasa perbahasan dan undang-undang berbekalan 2026 peringkat dasar pada 22 Oktober yang lepas. ya. Jadi dalam kenyataan itu, ideanya juga masuk dalam handset yang mana Kota Baru telah menyatakan bahawa uh, dalam peristiwa pada 10 pagi kira-kira eh, 15 10 hingga 15 orang dalam lima kenderaan tiba-tiba kenderaan mencurigakan menyerbu masuk. pertama dia kata menyerbu masuk dalam masjid Rusila eh, satu eh. Yang keduanya masuk dalam masjid pakai kasut. Dua eh. Tiga dia kata menimbulkan rasa cukup tidak senang di kalangan rakyat. Tiga. Yang keempatnya uh, latihan komando APMM dalam sebuah masjid tanpa pengetahuan pihak pengurusan masjid. Yang kelima kalau saya memiliki atau membawa senjata api yang saya ada lesen, saya akan I will open fire saya akan tembak kalau itu ancaman yang berlaku dalam sebuah masjid dan yang keenamnya ada soalan yang dinyatakan apakah ini gara-gara ulangan peristiwa memali tahun 1985 penyarangan terhadap tempat suci ibadah rakyat eh? saya kira ini ada enam perkara seolah-olah kota baru menggambarkan keadaan yang huru-hara berlaku di uh, masjid Rusila pada waktu itu apabila latihan APMM dilaksanakan pada waktu itu eh? Tapi bila kita lihat balik daripada jawapan daripada APMM sendiri Bahawa di sana sebenarnya ianya satu latihan biasa Ini pun saya dapat satu uh, maklum balas daripada APMM Ia merupakan satu khusus komando special team and rescue STAR Team series 1205 yang sedang berjalan 4 Ogos hingga 30 November Satu ya eh? Yang kedua dia kata tiada sebarang senjata yang dibawa atau digunakan serta tiada pakaian taktikal yang dipakai oleh anggota APMM. Yang ketiga disebut sepanjang latihan tu tiada sebarang gangguan terhadap jemaah, kerosakan uh, harta awam masjid dan pencemaran ruang suci dengan pemakaian kasut sebagaimana yang didakwa. Yang keempat dia kata Uh, pemakluman latihan secara lisan oleh APMM juga telah diberikan kepada kariah yang mendakwa dirinya sebagai ahli jadual kuasa masjid berkenaan ya. Eh. seterusnya dia nyatakan banyak yang bertanya kenapa masjid ini dia jadi tempat pilihan ya. Eh. dia kata uh, lokasi tersebut adalah berada dalam laluan trek pelarian dan pelulusan latihan SERE ini untuk checkpoint seterusnya. Maknanya kawasan ini adalah kawasan laluan Waktu itulah dia me, apa nama me, me, meletakkan uh, tempat itu sebagai salah satu tempat latihan itu eh. Dan juga nyatakan kenapa masjid ini dipilih? Kerana uh, tim ini mahu memasukkan pengisian rohani. Kesempatan juga diambil oleh anggota APMM untuk melaksanakan ibadah di masjid tersebut seperti itikaf dan solat. Maksudnya apa yang berlaku dalam CCTV yang ditunjukkan itu adalah sebahagian daripada latihan eh. So latihan itu pun tidak dimaklumkan. Pada waktu itu, pukul 5 hingga pukul 6, tak ada jamaah pun. Ya? Jadi, tak ada apa-apa yang berlaku pun sebenarnya. Tak ada kata uh, sesuatu yang heboh berlaku pada waktu itu. Tetapi Kota Baru telah menggambarkan dalam parlimen, ya, seolah-olahnya ada sesuatu yang sangat luar biasa berlaku, yang boleh mengancam sesuatu dan boleh uh, mencurigakan keadaan. Ya? Tapi keadaan itu sebenarnya tidak berlaku pun. Dan setelah ada perundingan, Uh, perbincangan di antara pihak polis dengan uh, masjid dan termasuklah di Parlimen Marang uh, dan benda tu pun dah selesai dah uh, dari segi apa yang dibangkitkan ya so sepatutnya benda ni tak berlaku dan apa yang sebenarnya sangat mencukupkan kami semua adalah yang memimbangkan kami adalah imej sebuah pasukan penguat kuasa itu uh, boleh jadi tercela jika ucapan-ucapan uh, yang berbentuk provokasi itu berlaku dalam parlimen nah, itu yang memimbangkan kita maknanya kita kuatir agensi ini yang dihormati, yang punya uh, image yang baik tercala dengan kenyataan-kenyataan yang sebegitu, sebab so, itulah uh, pulai memohon kepada speaker untuk merujuk uh, kota baru ini kepada jatuh kuasa khas dan kebebasan kenaan kenyataan tersebut kalau ada tambahan saya. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pertama sekali kalau kita lihat uh, suasana yang dimainkan oleh pihak pembangkang pada hari ini seolah-olahnya bukan saja menyerang uh, kerajaan madani tetapi juga dengan anggota ataupun kakitangan kerajaan itu sendiri secara tidak langsung dan ianya sangat uh, merbahaya uh, pertama dia akan memberikan kesan kepada anggota kerajaan ataupun kakitangan kerajaan merasa down right? Merasa kecewa ataupun merasa Uh, macam diperlekehkan tanggungjawab terutamanya bagi mereka ni kaki tangan kerajaan yang menjaga keselamatan negara eh, menjaga sempadan yang bertugas menggadaikan nyawa eh, menggadaikan diri mereka demi kepentingan negara dan rakyat tiba-tiba eh, pihak pembangkang memainkan isu ini seolah-olahnya Uh, sumbangan mereka untuk negara, sumbangan mereka untuk apa ni rakyat ini boleh dipertikaikan ataupun boleh dipermainkan. Eh, lepas tu minta maaf, jadi ini satu benda yang sangat tidak wajar eh, diucapkan ataupun diperbahaskan ataupun ditimbulkan, dia boleh soal di luar pun, kenapa dibahas dalam parlimen dalam isu yang sangat sensitif eh, sedangkan kita sudah maklum bahawa uh, dia pergi ke masjid, dia itikaf eh, dia semayang, itu menunjukkan bahawa dia ingin tanamkan kepada anggota keselamatan yang menjaga sepadan negara, yang menjaga perairan negara ini berada dalam keadaan amanah, eh, bertanggungjawab, integriti eh, tahu bahawa tanggungjawab dia bukan sahaja menjaga keamanan negara tetapi jaga diri dia sendiri eh, untuk jadi orang yang apa ni, tahu batas-batas eh, uh, berkaitan dengan agama iaitu dosa dan pahala. Jadi saya rasa ini juga satu perkara yang wajar eh, uh, bukan sahaja kalau katakanlah dia dah minta maaf dengan APPM tapi kepada rakyat yang tertipu dengan apa yang sekarang ini dah diviralkan begitu jauh eh, dan kepada rakyat yang mungkin tak tak tahu dia dah minta maaf mungkin dah minta maaf lah dengan APPM tapi kepada rakyat yang termakan dengan hujah dia ni satu masalah juga ya jadi ini pada pandangan kami sebagai ahli parlimen blok kerajaan khususnya amanah meminta supaya rakyat berhati-hatilah dengan ungkapan-ungkapan pandangan daripada pihak pembangkang ya okay, sebab itu kalau kita tengok sebenarnya Perikatan Nasional ni Dia tak ada isu dah sebenarnya Dia nak serang Kalau nak serang Jangan serang Jabatan Kerajaan Ataupun Indisi Kerajaan Kalau nak serang Nak fitnah Nak maki Nak hentam Hentam kami Hentam kami Pakatan Harapan Hentam kami Kerajaan Madani Kerajaan Perpaduan ni Sebab itu seluruh rakyat Malaysia Dalam negara kita ni Lihatlah Perikatan Nasional Khususnya Parti Islam Semalaysia PAS sekarang ni Dengan pegawai dan juga Keritakan Kerajaan pun Mereka nak Mereka nak bergaduh Sebenarnya mereka nak menutup Isu besar dalam Perikatan Nasional. Iaitu isu perpecahan yang berlaku sekarang ini dalam perikatan nasional. Sebab itu mereka dah tak ada isu. Sebab itu saya nak seru kepada seluruh masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita, lihatlah inilah dia pimpinan-pimpinan parti Islam secara khas dan juga perikatan nasional yang selama hari ini memainkan sentimen perkauman, agama dan bangsa, fitnah, tipu, pembohongan untuk menang dalam pilihan raya untuk mendapatkan sokongan dan juga undi. Dan lebih berbahaya lagi untuk pengetahuan pulai dan teman-teman gading dan juga salam, kenyataan daripada ahli polemik berpendang yang menyatakan bahawa adakah ini ada usaha untuk membunuh Presiden PAS. Ini merupakan satu kenyataan yang sangat bahaya dan juga sangat biadap. Saya nak tanya kepada ahli parlimen Pendang, adakah dia sudah tidak bersetuju dengan Tok Guru Haji Hadi sebagai Presiden PAS? Adakah dia nak melantik orang lain untuk menerajui kepimpinan PAS itu sendiri sebab dia mengeluarkan kenyataan dalam dewan yang mulia? Adakah ada usaha-usaha untuk membunuh Presiden PAS itu sendiri. Sedangkan ini adalah merupakan satu latihan daripada agensi penguatkuasaan. Agensi yang menjaga soal berkaitan dengan kedaulatan, keamanan, kesejahteraan dan juga keharmonian warga dan juga masyarakat dalam negara kita Malaysia. Sebab itu kami empat orang ahli parlimen daripada amanah sangat bersimpati dengan APMM yang telah difitnah oleh anggota parlimen daripada Kubang Pasu. Ah bukan Kubang Pasu. Kota, Kota Baru saja nak uji. Sehingga ini Kota Baru dan juga daripada Pendang. Terima kasih. Ya, okay, kalau ada soalan Ya saya, dah Tadi saya pun dah uh, Membuat pertanyaan Sebelah setengah tadi uh, Speaker telah menjawab bahawa Ia dalam pertimbangan speaker uh, Timbalan speaker tadi menjawab bahawa Ia dalam pertimbangan speaker dan lepas ini kita akan dapat penjelasan